Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang dikasihi semua, sebelum saya kepada soalan, saya sahkan di sini bahawa sebagaimana yang terpampang pada skrin di atas, saya ahli Parlimen Perikatan Nasional dan saya juga mengesahkan statement yang telah dikeluarkan itu. Saya mengakuilah statement itu daripada saya sendiri tanpa ada apa-apa unsur paksaan ataupun sebaliknya. Itu semua kelas ada. Habis terus bacakan soalan. Kepada soalan saya minta Perdana Menteri menyatakan pendirian berkenaan pendirian Kerajaan Persekutuan terhadap notis petisyen yang difailkan oleh Nik Elin Surina dan anaknya yang dilihat sebagai usaha untuk mencabar enakmen kanun jenayah syariah 1 Kelantan 2019.